A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Saya dah siap? Dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala al mama astaghfirullah nazim. Astaghfirullah nazim. Astaghfirullah nazim. Kita mulakan pagi ni dulu dengan selawat uh, sedikit istighfar supaya Allah Taala me melorongkan ataupun memudahkan perkongsian kita lah pagi ni eh. dalam sekali lagi dan sarapan dan momentum. Sekali, sekali lagi sayang kita nak bagi salam kat dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum Selamat pagi InsyaAllah salam sejahtera Pagi ni kan Abang rasa macam ni tau Dia punya benda yang lebih tepat macam ni tau Ramai yang komen juga dalam komen Dia kata kadang, -kadang pening lah Tak tahulah nak fikir apa lagi nak buat eh untuk bisnes eh? Ah, ha, pening lah pagi ni kalau bangun starti pagi oh, nak pagi buat ni. apa ah, ha, Contoh ataupun pening lah kejap lagi marketing nak buat apa eh FB live Pening lah nak fikir maksudnya kalau ikut pengalaman abang lah kan mungkin boleh share lah kan Bukan, bukan pasal nak nak, nak, nak nak cakap pasal kebaikan saya Tidak Tapi saya nak orang saya dia nampak perspektif yang Bagaimana cara saya berfikir ha, Dulu mungkin cara fikir saya lain Cara fikir Semen saya tentang ha, Cara fikir saya tentang apa Tanggungjawab lain Cara fikir tentang bisnes lain Cara fikir tentang even belajar pun lain Ha kan Tapi Sorry. semakin lama semakin kita Berbetulkan cara berfikir That's why kadang-kadang Rasulullah kata Ada masa yang kita kena menyendiri tau Menyendiri yang kita istighfar, selawat, uh, mungkin lepas subuh kita boleh buat Supaya dia macam get connected dengan Allah SWT Dia macam wifi lah kan Sebab contoh macam pagi ni kita connect dengan wifi rumah Maka kita dapat bercakap, kita hmm. dapat berkomunikasi Dengan ramai orang uh, Dengan lebih ramai orang ataupun Masalah. dapat menyampailah Tapi uh, bila kita tak dapat komunikasi Contoh kita tak setting wifi kita betul-betul Pagi mungkin kita terlupa nak onkan current dan kita dah tak connected. Bila dah tak connected, maksudnya kita pun buat keputusan yang orang kata, sal, serba salah, serba banyak sangat gap, banyak sangat mistake yang berlaku. So, saya rasa wife saya, Puan Iza, Puan Director boleh sharekan mungkin tentang perspektif dia tentang bagaimana cara berfikir yang betul. Contoh-contoh ni dari segi uh, bisnes kita, dari segi sharing, kan? Kadang-kadang wife saya mungkin dia nampak saya jenis orang yang Tiba-tiba uh, je tak ada tajuk live pun Tiba-tiba ada tajuk uh, Sebab laju, saya, suka, laju. saya suka ambil isu dia Sebab cara fikir saya Oh orang perlukan benda ni Aku tak nak cakap benda yang Aku nak cakap Aku kena fikir Aku kena cakap benda yang uh, Orang nak dengar Orang nak tahu apa solution kepada masalah dia uh, Cuba anda juga boleh komen kat situ Boleh komen Dan Terima kasih pada yang like belanja love Terima kasih kepada yang konsisten belum suruh tekan butang share. Dia dah tekan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara anda semua. Amin. Okay. Uh, so, uh, mungkin kita nak... Mungkin anda boleh komen juga. So, apa masalah korang dalam berfikir? Ha. Tak maulah tanya FB FB lagi hari ni. Ha. Kita FB nak nanti cara RPF. ha. cara fikirlah dulu cara buat-buat FB apa semua tu pun nak kena cara berfikir yang betul. Hmm, dia ada masa dia, ambil masa sikit. Ha, mungkin uh, orang masa betul wasai tahu dulu saya bukannya orang yang pandai online kan saya. Mana saya pandai buat uh, website, mana saya pandai buat blog mula-mula dulu. Ha. Saya masuk dulu buka komputer Teka-peka Yang apa je abang Saya tak tu? layak cakap suami saya Tak pandai online Saya lagi teruk ha, so <laughs> Abang cuba pandai buka tu lah Yang dulu kita Abang minat Dulu kita ada macam abang Yelah terkenal. adalah tak, Macam Friendster Dulu Friendster MySpace Tak layak tak kerti budak-budak tu Orang siap boleh buka CC uh, Of course minat sangat Benda-benda benda uh, teknologi uh, ni Buka lagu lara, lara tu adalah eh, MRC Oh lara-lara <laughs> Need for, for Speed Most Wanted oh, dulu Saya tak tahu tu Suami saya lagi pandai ha, lah. Tapi masa dah berkahwin Abang dah tak ada main game Tak lah. ada dah Orang main Main tak tahu. Tak, masa zaman-zaman kita kat universiti dah ah, Masa abang buka tu apa main game sini. Main film. ni je, need for speed. Ah, saya belajar. Saya apa Buku benda... kimia saya tepat. <laughs> tak, apa benda yang berkaitan dengan race je saya main. Abang kalau main tembak-tembak. Ah, tembak, abang suka benda yang laju. Saya kalau masuk apa, kan ada satu game Kalian yang apa, nama tembak tembak-tembak tu. Dia tu. Dia yang tembak-tembak satu yang terkenal lah masa tu dia... Oh, dah lupa lah benda dia, apa nama dia dah lupa kan. Ada dulu main tembak-tembak macam kita boleh tembak mengangkang kawan masa tu. Nampak tak? Saya pun dah lupa ah, sebab tulis saya... Tulis apa pun main. Ah, kan? Ingatkan Tapi sahaja. sayang, abang tak abang kalau main dengan orang. Abang masuk je, pang, kena headshot. Oh, abang ni. Ah, saya tak kerti. Tak abang menembak. Oh, okey. Tapi kalau macam Mbak Riz daripada dulu, Abang dah uh. main lah macam Need for Speed. Oh, so, hey. Dulu kan kita main guna keyboard. Mana Itu eh, ada bawa kereta sekarang. eh. Bawa kereta haa. macam Formula dia lebih kepada macam buat Porsche lah, buat kereta-kereta mm. yang lumba kat jalan raya yang macam terlarang. Perempuan memang ada tak. Ha, ah, tapi Laki. yang abang boleh main tu itu pun tak adalah macam fokus sangat pun. Ha, dengan game-game kalau berkaitan strategi macam kalau perang, nak tahu apa orang askar, apa kereta kebal Kenapa lah. Kenapa lama abang tak minat dah? Abang pun tak ada kan. sebab cara fikir saya, saya fikir macam abang fikir yang oh, keutamaan hmm. aku adalah pada family yang nak dibantu, nak ditolong. Keutamaan aku membina ekonomi. So, bila, -bila <coughs> kalau main game dia menyebabkan kita lara. Yalah cuma sekarang main formula 1 pun sebagai macam kira macam kita macam Bukanlah nak kata nak orang kata nak ketenteram kena nanti itu tetap berzikir tapi just like macam latih dia berpeluh tau saya main dia. Oh, senaman. steering saya man. tu, steering saya tu berat. So dan dia ber, dia menyebabkan saya kena berfikir dengan dia laju. Ya, adrenaline keluar. Ha, kalau nak kena langgar buntut orang. Ah, ha, nak buat aku tusa <laughs> macam mana, nak nak overtake, macam nak potong, macam mana nak defend kalau orang nak potong kita, kita kena defend tau layan Tapi kalau defense salah, dia sentuh tayar kita, kita akan berpusing Macam Max Verstappen suka kena bila, dengan Lewis tu Bila suami saya main Formula 1, mula-mula saya tak suka lah sebab Wah kurang lagi masa saya dengan dia kan, tapi bila kita, lama-lama kita nampak Satu suami saya minat, saya suka tau Tengok manusia, yang dia buat apa yang dia minat Bila dia buat apa yang dia minat, dia akan bahagia tau Jadi sebenarnya pada saya, saya punya prinsip pula Kau buatlah apa pun yang penting tak langgar syariat, lepas tu kau bahagia Buatlah, ha, itu hak masing-masing, hak, hak individu Ha, Siapa kita nak petikan So suami saya pula, pula. Saya nampak Selain daripada minat <coughs> Dia tahu tahu Nama-nama pelumba Dunia Ha. Okey apa Kan Dia ada pengetahuan ha, Sebab minat tu lah ha, Lepas tu bila dah tahu Nama-nama pelumba ni Kita kaji pula Macam mana cara dia Character Kenapa dia. dia boleh menang Apa ha. karakter dia Yalah dia orang memanglah Bukan orang Islam kan tapi kita tengoklah cara sisi baik dia pula. Etika dia apa? Hmm. Kerja sungguh-sungguh latihan, sungguh-sungguh hormat macam, orang. Macam kita tengok juara dunia hmm. Formula One, Lewis Hamilton kan. Kenapa jadi juara dunia? Sebab setiap kali kalau dia terbabas, dia tercorot, dia akan kejar balik. Hmm, dia ni asa. memang tak mengalah. Saya kata, Itu. mamat <coughs> ni memang jenis mamat yang tak akan mengalah. Mamat yang sangat Dan dia je. agresif, dia akan memang cilok-cilok. Macam marah -marah lah, dia kata. <laughs> macam ni kan kat Hungarian kan, dia dia dah ter, terkebelakang, umur 14. Tapi dia kejar-kejar kita kalau kita sikit-sikit rojik. <coughs> Kalau kita... Tak apalah, kali ni bagi orang menang kalau lah macam, kita macam, macam, macam tu. Macam, tak apalah, reda lah. Nombor sepuluh ha. 10 pun okey lah. Tapi yeah. dia tak, dia kejar-kejar sangat sampai nombor, eh dia podium, nombor 3. Ha. Saya kata, eh, dia ni memang gila. Macam buat Mike Verstappen kan. Walaupun kereta dia separuh belakangan tu dah habis. So? Dah kena langgar pecah. Dia tetap boleh habiskan dengan nombor 10. At least dalam At form least Formula 1. dalam number. Right? Dalam form Formula 1 yang ada dapat markah sampai Top 10, 10 oh. je. 10 tu pun satu markah. Dapat tapi markah tapi untuk kumpulan. Dia tetap kejar untuk ha, dia ke personal dia dan juga oh. pasukan dia. Dia tetap kejar satu point tu. Walaupun satu dia tetap kejar. Maksudnya kalau macam kita dalam sale. Kadang-kadang kita, kita rasa macam. Alah tak ada sale. Macam team sale kita pagi kita nampak macam. Alah selur. Ha -ha. Tapi mereka keep fighting. Keep fighting. So bila malam tu eh dia dapat sale berapa ibu. Yes the word is keep fighting. So, so, macam. Itu yang bang amaze dengan pelumbuh form, Formula 1 sebab dia orang hanya ada 20 je dalam dunia. Dia tak macam pemain bola sepak. Satu pasukan ada ramai dan ada pemain simpanan. Formula 1 tak ada simpanan. Hmm, Formula 1 simpan. memang dua orang. Kalau dua orang tu problem tak boleh apa, dia tak boleh hmm, buat tu apa tu dah. Pasukan tu. Tak ada simpanan dan memang 20 orang terbaik dunia. Tapi macam mana dia kalah pun, dia tetap 20 terbaik dunia lah. Itu je lah dia punya hmm, point dia. Jadi hmm. itu cara kita fikir. Cara saya serahkan pada Abang sekejap. Saya, saya ada urusan sekejap. Dua rakam sekejap, eh, sayang. Eh, boleh, sayang? Eh? Ha, tajuk kita apa, sayang? Abang garu-garu sikit. <laughs> tak, baca kita ni, macam mana cara berfikir. saya letak tajuk cara berfikir? Ha, sebab uh, tajuk dia macam ni. Pening lah nak fikir macam-macam. Oh. So, kita nak bagi dia orang macam jalan. Ha, tajuk. Sebenarnya, macam mana cara berfikir? Contoh, tentang uh, kita nak belajar macam apa cara fikir kita? Oh, aku belajar ni sebab macam saya kata. Aku nak kakredat Allah Ta'ala pertama. Cara fikir yang betul. Nombor dua, kalau aku belajar, aku tak akan faham dengan hanya satu kali berfikir. Aku mungkin kena belajar menelah dua tiga kali tapi orang saya tak ada orang saya dia adalah cepat fast learner. Saya ni ikhlas eh. Tak betul. Nah, tak. Lah. <laughs> tapi sayang juga kita nak orang fast learner memahami ada orang terlalu ramai majoriti slow learner macam abang. Tapi rajin. Ah ha, tapi apa yang orang slow learner kena sedar diri. Sedar diri eh. Sedar adalah kalau kau sekali belajar tak faham, kau bacalah dua kali-kali. Saya kadang, kadang ada buku yang saya kena baca Tiga empat kali chapter tu. So bila saya ulang-ulang, oh kan? baru Tentu. faham sebab saya tahu kita Allah Taala bagi kita kekurangan kita slow learner. Tapi Allah Ta'ala bagi kelebihan Kalau kau konsisten Aku bagi kau juga Kau tetap juga dapat rezeki Yang sama dengan orang lain Bagi orang yang fast learner pula Oh aku bila mengajar Orang yang slow learner Aku kena sabar Sebab itu kekurangan dia Dan aku kena explain kat dia Satu demi satu Dan kita tidak give up Dalam meminta Terutama kalau kita ada team kan sayang kalau Betul Bukan semua team kita laju Betul Jadi kita yang kena macam sabar Dalam mendidik. Macam orang saya tahu hmm. Saya dah mendirik tahun Team saya dah masuk tahun yang ke-7 Kita kena sabar Kalau dia macam Ni macam ni macam ni So sabar Sehinggalah kalau memang dia datang buat keputusan tak nak buat apa, -apa cara fikir dia apa? Okeylah kalau kau tak diperlukan lagi, kau rasa kau dah tak boleh committed Demi menjaga keberkatan rezeki kau, uh, kau boleh mungkin buat keputusan untuk boleh kita sampai takat ni je lah move, move, move on cara <laughs> kau Dan move biarlah sama-sama berkat, out. if apa-apa yang perlu bantuan, kita tolonglah apa yang patut Itu uh, okay. maksud abang lah cara fikir, dan okay. orang masa dia tahulah, saya tahu macam mana cara berfikir tu eh. Jangan eh, eh eh nanti saya masuk. Okey bismillahirrahmanirrahim. Radhishrah li sadari wa yassir amri wa la tulqia 'ala li Hai korang, thank you so much yang tengok kita pagi ni. Okey. Uh, terus kepada cara fikir. Dia saya suka beberapa perkataan dan saya banyak guna untuk diri saya sendiri dalam pada diri saya sendiri. Saya suka perkataan keep. Keep dan juga cool. Uh, saya suka perkataan macam tu. Kenapa? Keep kita boleh guna untuk keep moving. Keep fasting. Keep fighting. Keep saving. Keep calm. Ah, banyak. Keep ni banyak kita boleh guna. Keep ni apa dia macam teruskanlah. Kita okay, terus berjuang, terus mengemas rumah. Terus uh, teruskan usaha, teruskan membaca, teruskan uh, mengalah untuk menang pun boleh. Keep. Keep ni macam seolah kita masih lagi ada harapan. Okey. Benda tu berjalan. Sedang berjalan. Contoh, Orang nak atur rumah lagi setengah jam. Okey. Suami kita pula jenis dia suami kita ni kadang-kadang ada pattern suami yang dia rasa isteri dia super super power, super saya. Tetamu nak datang je bila masa is okay, on. Rumah sedia on, makanan pun boleh masak dalam masa 10 minit. Kan? Ada ada suami dia fikir macam tu. Mungkin suami saya juga tak terkecuali. So sometimes pernah dulu-dulu waktu tu saya tak ada maid. Saya duduk rumah lama kami. Pada saya agak besar rumah tu lah. Kan? Dua tingkat. Okay? Okay. Uh, sayang, lagi setengah jam. Uh, contoh eh. Makcik Ila nak datang. Contoh. Okay? Saya macam... Saya macam terkaku sekejap. Orang nak datang rumah. Nak nak bagi makan apa. Uh, rumah macam ni ni. Anak tengah tak mandi lagi. Contoh. Kita macam jam tau. Jam kejap. So, masa tu dah fikir. Apa nak buat ni? Semua benda dalam tengah berfikir. Semua berjalan ni. Dah lama? Okay. Ber apa perlukah kita kaku kat situ? Ataupun kita marah suami kita. Sayang ni dapat tak pergi tahu ni ni ni. Perlu ke? Okay? So instead of daripada kita buat benda tu, kaku, lepas tu duk fikir-fikir lagi apa nak, buat, apa nak buat, apa nak buat tapi tak buat-buat, why not kita just keep? Keep what? Keep kemas rumah. <laughs> keep cleaning. Okay, dan perempuan kita, siapa setuju? Kita ada kelebihan yang Allah bagi, boleh buat banyak benda dalam satu masa lelaki okay, tapi kita kurang fokus. Suami pula sebaliknya. Dia ada satu kelebihan yang fokus dia kuat. Dia boleh cari rezeki, cari rezeki sungguh-sungguh. Tapi kalau bagi dia kerja yang banyak dalam satu masa, dia cannot. Dia tak boleh. Dia macam ala-ala bela-bela macam tu kan. So, apa saya buat waktu tu? Buka api, otak saya terus berjalan nak masak apa. Cara saya nak pilih nak masak apa, hanyalah tengok apa yang dalam peti ais. Okey, ni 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 ada, ni ada. Cukup. Cukup terus buka api, buat apa-apa yang patut. Sebab bila kita dah biasa masak, kita tahu apa yang nak kena buat dulu. Nak kena goreng tahu dulu ke? Nak kena celur uh, um, mi dulu ke? Nak kena rebus buat stok ayam dulu ke? Okey, sambil-sambil apa? Sambil-sambil api berjalan, api api buka, pergi kemas rumah. Cara macam mana kemas rumah dalam masa 30 minit ataupun 20 minit saja ada. Okey? <laughs> Stor sangat penting. Stor rumah. Tolak semua benda dalam store. Ni nanti dulu. Lepas ni aku keluarkan balik, aku kemas balik. Okey? Tolak semua benda yang bersepah tahap pakaian kain ke tak kemas ke cadar ke dekat atas lantai ke apa. Tolak dalam store. Terus vacuum dan mop. Kalau tak perlu mop, tak payah mop. Vacuum je bagi bersih. Settle. Anak-anak tak payah mandi pun tak apa. Kalau dah tak sempat sangat, tukarkan baju baru je. Sebab apa eh? Bila tetamu datang, saya mak saya dengan ayah saya ajar. Muliakan tetamu. Antara cara saya muliakan tetamu ialah kita tuan rumah dalam keadaan yang bersedia. Kita tuan rumah dalam keadaan yang rumah bersih, ada makanan, ada minuman. Dalam keadaan yang kita juga tengah buat muka macam muka ceria, masuklah. Ha, terima kasih datang. Macam tu. Itu adalah adab. Kan? Kita orang Islam banyak adab kan? So antaranya adab menerima tetamu, melayani tetamu. Apatah lagi kalau ia adalah tetamu-tetamu orang yang kita sayang. Suami kita. Kan? Ibu bapa kita. zaman dulu-dulu saya dah biasa buat benda-benda yang terkejut, terkujat ni. Sebab mak ayah saya pun tetamu ramai datang rumah dia. Dan ayah saya dulu... Siapa pernah tahu eh, kan? kalau nak minta apa-apa kat sekolah, ada sign macam ketua kampung ataupun ahli jawatan kuasa ketua kampung. Ah macam tu. Jadi ramai orang, orang datang rumah saya, rumah ayah saya minta sign. So bila orang datang minta sign malam-malam apa semua, kita of course akan kena sedi air. Mak ayah saya dah ajar kena sedi air lepas hantar air, kita lagi-lagi masuk tu anak dara. Ah, cakap minum pak cik, mak cik minum, abah minum, terus masuk bilik. Nyuruh ah kat bilik, jangan sibuk hal orang tua pula. Betul tak? Kadang-kadang mungkin dia nak minta sign, mungkin dia nak borak-borak. Okey macam tu caranya. So keep tu sangat saya selalu guna dan saya suka guna perkataan cool. Cool, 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 cool. Let, let. Cool, cool, Izzah. Cool, cool, cool. Tenang, tenang, Izzah. Tenang. Padahal tengah. Ya Allah, ya Allah. Apa benda nak buat ni? <laughs> macam tu kan? <laughs> tak apa macam saya. <laughs> Di saat lagi kita akan guna perkataan cool, Izzah. Cool, cool. Ataupun kalau suami kita tengah. Tengah macam. pasal suami saya hari ni marah-marah ya? Eh? Izzah cool, Izzah cool, cool. Kau cool dulu, cool dulu. Biarkan dia. Layankan suami nak apa. Mungkin dia sendiri. Yelah manusia. Kadang-kadang kita okey. Kadang-kadang kita macam tak boleh nak kawal diri kita. So, macam mana cara kita fikir? First nak fikir cara yang betul, cool dulu. Tenang dulu, istighfar dulu, selawat dulu, minta minta kat Allah dulu. Ya Allah, tolong aku. Ya Allah, aku dah stress sangat ni, ya Allah. Allah akan bagi cool tu. Allah akan bagi tenang. Suami saya, saya actually kami punya perkahwinan bagi langit dan bumi. Saya orangnya bab kata suami fast learner. Tetapi saya orangnya pemalas. Ha, dia bukan nak burukkan eh, nanti kita akan ceritalah. Macam mana kita nak hadapi benda tu. Setiap kekurangan yang Allah bagi, mesti ada sebab. Okay? Suami saya pula orang yang slow learner. Slow learner, slow learner pun, dia budak-budak MRSM. Kan? Dia dapat biasiswa apa semua. Maksudnya pandai. Tapi, dekat MRSM pun, kawan-kawan saya ada yang slow learner. Slow learner tu macam mana eh, korang? Lembab ke? Bukan. Uh, bodoh ke? Bukan. Slow learner ni, dia sekali belajar, belum tentu masuk. Mungkin belajar algebra. Algebra ataupun belajar apa lagi yang susah-susah dulu. Analisis kimia mungkin. Sekali pak, sekali belajar yang slow learner ni, apa lah Syarah cakap tadi? Apa lah cikgu ajar ni? Allah. Dia lambat masuk. Tapi orang slow learner, Allah bekalkan dia. Tak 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 percaya kaji orang yang slow learner macam ni, tapi dia pandai tau. Allah bekalkan dia dengan kerajinan. Rajin dia tinggi. Kawan-kawan saya juga tak terkecuali Mana yang slow learner Iza aku tak faham tadi Mat Iza tolong ajar aku Okey okey entah aku ajar Tapi dia rajin Rajin ulang kaji Rajin belajar balik semula Rajin bangun malam Termasuk rajin tahajud Lepas tahajud dia orang study Suami saya juga begitu Jadi ada masalah ke dengan fast learner and slow learner? Tak ada masalah okay? Dia masa-masa ada kelebihan okay. Saya pula pemalas Kat mana saya nak catch up pemalas saya kan? Saya fast learner Sekali belajar saya dah dapat That's why saya ada rasa macam ah, tak apalah tak payah nak ulang kaji lah dah faham dah tu. Tapi ingat boleh berjaya ke macam tu? Ingat saya boleh habiskan uh, ijazah ke? Ijazah kimia yang susah tu. Yang waktu saya keluar uh, saya, saya, kami tiga tahun, tiga tahun tu so, saya kena habiskan sebab saya orang susah so saya tahu kalau saya extend mak ayah saya tak ada duit nak nak apa cover saya punya a kos kos pelajaran atau kos hidup kat universiti. So saya cakap kat otak saya Izah, Waima macam mana kau malas sekalipun, kau kena pastikan kau lulus. Kau kena pastikan kau dapat 3 point above. Kau kena pastikan kau dapat ijazah. Lepas tu kerja, cari duit untuk mak ayah, untuk adik. Okey? So bila saya set macam tu, actually itu satu doa. Kita malah macam mana pun bila kita dah doa, kita keep doa, doa, doa. Allah Taala akan bantu kita jadi rajin. Macam mana saya kena jadi rajin? Allah Taala bekalkan saya kawan-kawan saya. Yang suka Izah belajar, saya tengah tidur-tidur ni, Izah bangun kau belum baca buku lagi Izah, jap lagi peksa. Saya tengah tidur ha, ha peksa. Eh Okey okey okey. Mak dia paksa saya basuh muka, gosok gigi, ambik sembahyang semua, baca buku. Sebab fast learner, bila fast learner sekali baca memang masuk. Ah ha, tu kelebihan fast learner. Dia kena buat je. Orang fast learner ni rahsia dia you all kena buat saja. You buat InsyaAllah you boleh dapat dan insya Allah ada hasil. Tu Allah bekalkan macam tu. Tapi nak bagi you all rajin tu. Nak bagi saya rajin tu. Masya Allah. Macam nak minta apa dari langit. Dia kena ada tune dia. Saya kena orang paksa. Orang macam saya, yang malas macam saya, kena orang push. Puan Nizah, tolonglah buat ni. Suami so, saya rajin push. Masuk live. Meh, nak live kat meh. live lah, be live. Dia kena dalam keadaan paksa. Orang macam saya, kalau saya terpaksa, saya memang akan buat saya akan buat dan insya-Allah jadi sebab kita fast learner kita tahu nak apa kita tahu nak cakap apa kita tahu nak explain apa orang slow learner macam suami saya boleh tak tiba-tiba kita tak cakap dengan dia dia ah sayang nanti tolong ni ya sayang bela dia so silap kalau kita tak memahami siapa pasangan kita Pasangan kita ialah fast learner or slow learner. Bukan bodoh pandai tau. Ni saya tak cakap tentang bodoh pandai. Tak ada yang bodoh, tak ada yang tak ada yang pandai sangat, tak ada yang bodoh. Tak ada. Saya saya sebagai guru, saya guru pemulihan khas. Tiada orang, tiada manusia, tiada anak-anak yang dilahirkan bodoh. Tak ada. Semua orang Allah bekalkan kepandaian masing-masing. Ada yang pandai mat, ada yang tak pandai BM. Ada yang pandai BM sastra, ada yang tak pandai matematik. Ada yang pandai sains. Sorry, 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 Ada yang pandai seni, kesenian. Kreatif otak dia. Ada yang tak pandai seni. Macam saya. Tak kreatif sangat. Kalau buat mural tu memang kin salam. Ada yang kalau sekali dia pegang berus buat mural. Masya Allah. Cantik dinding tu. Ada yang pandai bercakap. Ada yang tak pandai bercakap. Ada yang pandai menulis. Ada yang tak pandai ah, macam tu. So semua orang pandai. Ada yang pandai masak. Ada yang pandai jahit. Semua orang pandai. Kita sebagai ibu bapa nak kena tahu anak-anak kita pandai apa. Sebab tu jangan kita samakan semua anak. Eh kenapa ni matematik dia? Eh ni kenapa adik dapat C ni? Eh kenapa akak boleh buat BM dapat A, Abi dapat A, awak dapat awak dapat C, awak dapat B? Apa awak tak belajar ni? Bukan. Kita kena tahu dulu sebagai ibu bapa. That's why penting jadi ibu bapa yang bijak. Penting jadi ibu bapa yang berpelajaran supaya kita tahu beza anak kita ni apa. So cara kita mengajar anak-anak pun ikut anak-anak tu. Termasuk anak OKU, termasuk anak lembam. Anak lembam ni kalau di sekolah kita ada guru pendidikan khas. Dia memang ada kursus-kursus dia yang mencabar untuk mengatasi kanak-kanak yang mencabar ni. Kan budak-budak pendidikan khas tak nak dia kalau tak kena tempat dia, tak kena nak tarik perhatian dia, tak ingin dia nak buka buku, nak baca ABC tu, tak nak dia. Pemulihan pun sama. Kadang-kadang orang kata cikgu pemulihan ni apa, cikgu pemulihan tak mengajar. Korang ingat nak ajar budak pemulihan sesenang tu? Okey, meh kita buka buku baca. Ingat macam tu. Nak ajar budak pemulihan kena borak dengan dia, kena cakap pasal apa yang dia suka, KFC, McD. Walaupun kita tak suka, tak suka budak-budak makan benda tu kan. Kena kadang, -kadang kalau anak-anak orang asli, kawan-kawan saya kena menari dulu, kena menyanyi. Jom kita nyanyi. Padahal nak suruh baca buku. Ha, nak nyanyi eh? Kalau nyanyi kena pandai bahasa baca sari kata. Ha, macam tu. Dia kena pandai. Okey. So cara fikir yang Alamak sayang belum masuk cara fikir Cara fikir yang saya belajar daripada suami saya Termasuklah kita buat sikit-sikit Sebab suami saya dia kata slow learner Sayang dia dah bagi tahu okay. slow learner is not bodoh atau pandai Saya nak sadu dia, dia slow learner Denial. and fast learner is cara kita okay. berfikir okay. So saya belajar dari orang yang slow learner macam suami Suami saya selalu cakap dengan boleh saya boleh. B, cakap jangan panjang-panjang, lama unlecuk. banyak Banya banyak point Orang first learner boleh ke kecap, ke -kecap. Ya ke tu betul juga Orang yang slow learner ni dia kena satu-satu satu point pun kena sikit-sikit sikit. Satu, dua, tiga, empat hmm, point saja -du -du satu masa So benda tu saya, kurang, saya masih belajar Saya masih lagi kawal Belajar mengawal dan kadang-kadang memang tak okay. Tak tak terbelajar pun Terlupa, okay. terlupa point yeah, tu yeah, So macam saya bila. cakap B, ramai team kita huh? Bukan mungkin Ada yang fast learner Tapi ramai uh -huh. yang slow learner Kadang-kadang so, kita kena cakap satu-satu Kesabaran tu amat diperlukan Which is saya tak ada sangat kesabaran tu Jadi kalau bab kesabaran tu Saya kedepankan suami saya lah, silalah bang <laughs> Silalah orang-orang yang sabar ni Sebab saya kalau korang perasan dulu-dulu Saya pun selalu puji suami saya, dia sabar Kenapa dia sabar? Sebab dia faham. Orang yang slow learner macam ni. Orang yang slow learner kena dihadapi dengan kesabaran. Dengan guru-guru yang sabar. Dengan guru-guru yang cool-cool, like-like. Macam tu. Nanti kalau dah nak, semua nak. Semua nak. Eh ni, ni, ni kena cepat ni. Ni kena buat kerja sekolah cepat ni. Muka dua muka surat ni. Jam kepala otak orang yang slow learner ni. Itulah dia nak ambil, nak faham, nak ambil masa. Lainlah kalau kita cakap dengan budak-budak yang fast learner. Ah, buat muka surat ni, muka surat ni. Eh. ni, eh, ni eh. Settle, sekejap lagi. So kelebihan-kelebihan tu Kekurangan-kekurangan oh, uh, tu yeah. Kita kena belajar lah yeah. Kan sayang? Yeah. Kita kena faham orang lain punya kelebihan-kekurangan kan So kita kena in. Dia manusia ada strength dia ada weakness dia Kalau kita cari weakness dia kelemahan Beribu kita jumpa tapi kalau kita cari dia punya serang dia, dapat satu dua pun dah menyebabkan dia boleh menyumbangkan contribute something lah oh. Pada company kan Betul. <Yeah, I tuh> At ini. least uh, suami saya dulu selalu cakap dengan saya, dia ajar saya Kalau dia pergi belajar kan dengan duit kita yang sikit waktu tu Saya, muka dia sedih, saya kan faham kan muka suami saya sedih ke, puas hati ke, gembira ke Bila balik dia sedih, saya tahu lah macam mesti ilmu yang tak berapa dia nak Maksudnya yang bukan ilmu yang dia nak sangat dia dapat Mungkin guru tu masa tu dia simpan sorok ilmu kan ada? Trainer trainer yang suka sorok ilmu sebenar. Bagi tahu ilmu-ilmu yang biasa-biasa je. So, ai muka suami saya sebagai anak murid tu masa tu kecewa tau. So, saya akan tanya dia. Sayang, saya belajar apa semalam kat KL macam tu. Masih macam basic je bi. Ah, macam tu. Tapi kita berdua selalu berborak, suami saya selalu cakap, tak apalah bi dapat satu pun okey. Dapat satu ilmu pun okey tak why benda tu banyak kali berulang tau sebab suami saya suka belajar. So dari situ kami berdua saya suami saya especially belajar adab berguru. Belajar erti bersyukur. Bersyukur dengan satu ilmu. Insya-Allah berkah tu. Yang penting tu bukan ilmu tu saja, yang penting berkah tu. Yang penting tindakan tu. Kan aa, buat je kan? Momental terkenal dengan buat je kan? Buat je tu maksudnya bertindak. Ilmu tanpa tindakan, ilmu tanpa amal sia-sia. Kita memang boleh cakap kita belajar tinggi-tinggi, kita pergi kelas sana sini, pergi kursus sana sini, buat buku banyak, tulis buku banyak sebab kita dah pergi tulis. Tapi bila kita tak amal kan, dari segi akhlak kita, dari segi kata-kata kita, dari segi kita memahami orang ke tidak, kita suka tolong orang ke tak, kita buat strategi-strategi untuk bisnes kita. Amalan, amalan, tindakan. Buat live ke contoh macam ni. Kan? Tak guna ilmu-ilmu tu. Tak guna buku yang kita tulis tu. Ha, sebab tu that's why penting sentiasa muhasabah diri. Saya, Tuan Najib, you all semua. Kalau orang yang rajin muhasabah diri, maka dia akan jumpalah apa lagi kelemahan dia yang, dia yang dia, yang dia tak buat. Ataupun yang dia belum betulkan. Ataupun yang dia ambil ringan dia akan jumpa pasti jumpa korang kelemahan diri kita ni so bila kita rajin muhasabah diri kita pun of course akan minta tolong pada Allah ya Allah aku masih lemah ni aku tak sabar ya Allah ya Allah aku masih malas ni buat benda ni ya Allah aku teringin nak tulis buku tapi malasnya ya Allah tak mula-mula aku ni ya Allah apa aku ni sebagai hamba-Mu ya Allah cakap bodoh kedekah tapi tak buat ha kita akan dapat benda tu dan kita akan mengadu kat Allah Allah kan suka orang yang mengadu mengadu padanya Allah kan suka tengok hamba-hamba dia Kembali pada dia Sebab semuanya kan Allah yang atur Kan Dan satu lagi uh, Suami saya dia orang yang kurang bercakap Tapi Saya dapat rasa kasih sayang dia Melalui tindakan-tindakan dia uh, Saya orang yang banyak cakap Saya boleh uh, bercakap dengan suami saya Tapi mungkin tindakan saya kurang Contoh eh contoh Yelah tindakan yang macam main dengan anak-anak Suami saya rajin main dengan anak-anak tu Saya mungkin ada tindakan saya sendiri sebagai suri rumah Saya rajin masak Saya pun jangan putus asa juga Jadi saya ni, siapa jadi saya? <tipun> tak apa jadi suri rumah Tak apa jadi suri rumah yang fast learner tapi malas <tipun> Geng saya So kita pun rajin what? Kita kena naikkan semangat kita Eh hey, Iza, janganlah down sangat Janganlah rendah diri sangat Janganlah selalu kata diri ni itu ini yang tak bagus-bagus. At least anak suami semua makan. Kita masak. Kita masak kat dapur. Bila kita fast learner, orang yang fast learner bila masak kat dapur, tak payah fikir banyak. Dia jalan je masuk dapur, terus dia dah keluar kat otak dia ni nak masak apa. Dah tak contoh kalau puasa. Puasa tak payah nak penuhkan otak sepanjang hari tu. Masak apa petang ni, masak apa sahur ni, masak tak payah. Kita fast learner, gunakan kelebihan kita. Tak payah nak duk fikir benda tu. Of course, kau, kau masuk je dapur, kau memang akan terfikir sebab kau jadi cepat. Kan? So, why not guna sepanjang hari berpuasa tu dengan amalan-amalan? Ingat Allah, muhasabah, zikir dan sebagainya daripada duk fikir nak masak apa, nak masak apa, nak masak apa. Lain dengan orang slow learner. Dia kena fikir. Sebab apa dia kena fikir? Dan memang tak biar dia macam tu. Pattern dia Allah Ta'ala jadikan dia macam tu. It's okay. Dan dia nak kena sedia bahan-bahan kat dapur tu. Ah, tu orang yang slow learner. Dia ada persediaan. Nampak persediaan di situ. Macam faslin fas, tak payahnya Buka peti air, keluar barang-barang Keluarlah menu Yang penting anak kenyang Suami kenyang, makan air tangan kita ha, Ada kelebihan-kelebihan dia Ada yang benda-benda kita kena raikan diri kita sendiri Rumah bersih Walaupun sekarang saya ada maid Tapi ingat, you kena ingat ya, eh, Siapa yang tak ada maid, siapa yang ingat orang yang ada maid senang tak Saya pernah jumpa kawan-kawan saya yang ada maid Tapi rumah dia bersepah Lagu mana tu Ah, rumah dia bersepah. Ada dia, dia ada. Tuan rumah ada. Kawan saya tu ada. Rumah tetap bersepah. Ah, celah-celah hujung. <laughs> tak baik perangai macam ni, tapi kita punya mata boleh nampak kan. Eh? Kalau kita pegang tu penuh abuk. Kat hujung-hujung rumah. Kan? Ada mat. Kenapa? Kitalah. Kita lah. Kita tuan rumah. Kita tuan rumah nak kena alert dengan benda-benda tu. Kan, saya memang make sure bibik saya bersihkan toilet every day. Hampir every day. Kalau tak cuci pun selang sehari je. Sebab saya tak suka tengok di hujung-hujung setiap rumah, celah-celah rumah tu, ada habuk sikit pun. Saya ni, Allah Ta'ala bekalkan dengan ujian. Siapa perasan tangan saya ni, saya ada eczema. Saya eczema, saya dah hadap, dah menghidapi selama 12 tahun. Waktu tu saya pregnant kan anak pertama saya Vaksinnya. Saya kalah vaksin oh. Tapi saya ambil vaksin juga <laughs> Yalah kita uh, Apa oh, Jadi rakyat yang betul. bertanggungjawab lah Kan okay. Allah apa Kerajaan so, nak cakap ambil-ambil ambil, lah Tapi saya sedar Ini lepas saya anjir vaksin Dia terus teruk macam ni Lepas seminggu ha, Saya memang kalah vaksin dari dulu Saya pernah sign surat untuk tolak vaksin Masa Ay. saya pregnant Saya cakap doktor Minta maaf saya tak boleh vaksin Saya kalau vaksin Saya lepas cocok je Lepas seminggu saya turut-turut boleh tidur Segala bintik-bintik merah naik kat badan saya Itu masa saya anak ketiga itu pun sebab saya baru sedar. Wah, aku kalah vaksin saya rasa. Ha, saya baru sedar. Saya lambat sedar. So, saya, tak, saya minta sains-sains doktor. Saya tolak vaksin. Saya bukan anti-vaksin. Saya alah vaksin. So, nampak ni bukti dia. Saya hari tu pergi EZ. Lepas EZ, saya demam lah. Demam biasalah. Normal lah kan. Semua orang demam pun. Tolak EZ. Uh, lepas minggu. Tak baik dah sekarang. Dia dah nak masuk sebulan dah ni. Dia sangat gatal. Saya terpaksa buat macam-macam cara. Suami saya tahulah. Sampai dia kesian kat saya kan. Tapi uh, adakah saya menolak second dose tak? Saya nanti nak pergi second dose. <laughs> saya kena prepare vitamin C-nya, makan makanan sihatnya, kurangkan minyaknya. Macam itulah. Kan kita kena sesuaikan dengan keadaan apa semua yang uh, betul yang bagi kesembuhan Allah Taala. Kan? Kita doa pada Allah, ya Allah berilah aku kekuatan, uh, berilah aku ekzim aku ni baik, kan? Apa lagi saya cakap tadi? ah ha, kita semua ada kelebihan masing-masing. Kita jangan terlalu downkan diri kita dan termasuklah pasangan. Bila kita nampak pasangan kita tu, mungkin korang nampak pasangan korang ni apa malas cari rezeki. Mungkin pasangan korang tu sayangkan anak-anak. Sayangkan korang dengan doa dia lah. Dengan doa dia di malam hari, bangun di waktu tahajud, di waktu duha. Dia mendoakan korang. Dia mendoakan Allah Tuhan ku, isteri saya peniaga isteri saya usahawan. Ya, kadang-kadang dia degil, tak dengar cakap saya, dia sombong dengan saya. Tapi ya Allah dia isteri saya. Tolonglah beri kejayaan kepada dia. Beri isteri saya cepat apa yang dia nak. Beri isteri saya kesedaran yang dia perlu mentaati saya sebagai suami, perlu menghargai saya. Macam tu. Suami kita doakan kita tahu. Macam mana saya buat pada suami saya? Itulah tanggungjawab kita sebagai suami dan isteri. Sekarang dalam rumah tangga kami yang ke depan suami saya. So saya lah tak boleh pentingkan diri. Ya Allah dia banyak kecikkan hati aku, dia banyak abaikan aku. Boleh saya fikir macam tu. Saya tak naklah doakan dia, saya doakan anak-anak saya je lah. Boleh jadi ke rumah tangga macam tu? <coughs> Mana jadi? Rumah tangga ni Allah nak tengok Allah uji kedua-duanya. <coughs> Allah uji yang bekerja, Allah uji yang tidak bekerja, yang bekerja di rumah. Allah uji yang rajin, Allah uji yang malas. Allah uji pasangan yang slow learner, Allah uji pasangan yang fast learner. Kedua-duanya Allah uji. Allah uji sama ada kita apa? Allah nak tengok apa? Ji jiwa. Hati kita jernih tak? Dia actually bila hati jernih, apa pun boleh masuk tau, tuan-tuan, termasuk rezeki. Bila hati kita jernih, orang menegur kita pun boleh masuk. Eh betul lah saya ada silap. Just clear macam tu. Just cool. Kan? Hati yang jernih ni dia mudah memahami orang. Kalau nampak orang ni kena Sekarang kan zaman macam apa Semalam saya perasan ada komen Kita adalah zaman mengata dan dikata Itu normal Saya jadi seram Saya jadi seram benda tu Keadaan sekarang ni saya jadi seram So apa yang saya buat Saya nak marah semua orang ni ke? Tak <tuh> Semua orang yang macam Netizen ni pun Yelah kadang-kadang kita pun netizen ha, Netizen ni pun Dia ada kebaikan dia ada keburukan dia Mungkin niat dia lain-lain masing-masing Mungkin niat dia ada yang ambil berat Mungkin niat dia ada yang terlalu terlampau risau Uh, ha, mungkin niat dia ada yang dengki tu just saya rasa sikit je. Tak banyak yang saling berdengki dengki ni. Kan? Tapi, apa yang saya punya yang saya kena buat? Uh, ha, cara macam mana kita boleh fikir? Cara fikir ialah kita cool lah. Kita jaga diri kita daripada join sekali. Merancakkan sesuatu perbincangan yang memburukkan orang ni. Jangan join. Jangan share. Jangan macam duk ambil benda tu, duk bincang dengan kawan-kawan kita pula ke. Tak payah. Sebab kata suami saya bagi tadi kan, tak payah stop lah tengok benda-benda isu-isu yang men menyeramkan ni. Dia akan ganggu kita punya cara fikir, emosi kita, fikiran kita dan tindakan kita. Dah kita tak ada masa satu hari suntuk duk risau. Duk risau, duk risau dapat apa? Baik kita buat, keep. Keep apa? Keep working. Keep. Ah, keep apa? Keep uh, cooking. <laughs> Teruskan memasak, teruskan menyediakan hidangan yang sihat untuk anak-anak. Teruskan uh, berkomunikasi dengan dengan tim. berbual borak dengan tim. Okay, apa masalah you all? Okay, you all risau ke keadaan sekarang? Tak apa, it's okay. Kita macam ni, macam ni. Teruskan. Jangan nanti kita terbawa-bawa. Eh, risau lah keadaan ni. Macam nak kena fikir, jangan fikir dunia sangat. Saya pernah... <laughs> ada juga tau. Mereka, mereka kalau dah risau, mereka macam jadi tak tentu arah. Dah jadi macam, ah tak nak lah, tak nak lah, bisnes yang berjuta-juta ni, dunia, dunia. Dah macam gitu pula kan? Sedangkan kita tahu, bila kita keep bertenang, kita teruskan perniagaan kita, kita teruskan pekerjaan kita, duit yang kita dapat dari hasil perniagaan tu, kita boleh bantu orang tak? Boleh. Kita boleh bantu orang yang susah tak? Boleh. Kita boleh transfer tak? Pada yang kalau kita baca dekat Instagram tu kan banyak yang sedekah, mohon sedekah, ada nombor akaun, kalau ada duit, kita boleh transfer tak? Sesenang tekan tak? Button? Boleh. Yang penting kena ada duit. Mana dapat duit? Kena berniaga betul-betul. Kena kerja betul-betul. Jangan boros. Kena simpan duit. Jangan asyik online-online-online saja. Ha, kan? Kita banyak kan pantang tengok barang kat Shopee. Online, online, apa? Online shopping online. Ha. Baik kita fikir, barang dah banyak kat rumah. Baju dah banyak. Makanan cukup. Rumah dah ada barang rumah cukup lah. Letak barang rumah tumpuk-tumpuk kat rumah pun susah nak kemas. Siapa setuju kan? Payah. Meja kecil-kecil, bunga, pasu semua. Semua nak kena alihkan tu. Kalau macam saya, memang saya alih semua tu. Jadi sebab saya tak nak nak alih-alih ni, tak payahlah letak barang lagi. So ada duit lebih tak? Ada. Of course ada duit lebih dalam simpanan tu, dalam bank tu. So buat apa duit tu? Kita simpan sikit untuk anak-anak kita. Kan kita dah cukup Alhamdulillah. Anak-anak belum tentu. So kita simpan sikit untuk anak-anak untuk investment anak-anak, investment pelajaran, pendidikan. Kan zaman sekarang apa pun tak murah. Nak cari guru yang terbaik pun mahal. So simpan. Separuh lagi kita guna untuk infak. Infak ke, sedekah ke, kalau kurang zakat, zakat ke. Kan ada zakat yang kita bayar di Jabatan Agama Islam. Kan? Tapi why not kita lebihkan zakat tu? Kita bagi sendiri pun tak apa. Kan ada kawan-kawan yang ngadu. Okay, kat, kat tempat saya ramai susah. Dalam 8-10 orang perlukan bantuan. Kalau ada duit kita boleh transfer tak? Boleh. Tak payah kita nak sibuk war-warkan. Ada benda boleh kita terang-terang. Kan dalam Quran surah Al-Baqarah pun kalau kita sedekah tu dibenarkan dua cara. Sorry kalau Al-Baqarah ke apa, betulkan saya kalau saya salah. Satu terang-terang. Kedua senyap-senyap. Dua-dua dibenarkan. Allah benarkan dua-dua dengan syarat bila terang-terang, niatkan kena bersihkan hati betul-betul ni. Kena niatkan kepada Allah semata, kena nak jadi contoh yang baik contoh yang baik pada orang. Oh, dia ni sedekah lah. Nak sedekah macam dia lah. Eh, eh, jealous lah dia suka sedekah. Macam Siti Sarah. Jealous lah Siti Sarah suka sedekah. Nak sedekah macam Siti Sarah lah. Semoga-moga mati kita nanti macam Siti Sarah. Ha, macam tu. Tengok dia sudut yang bagus. Tapi Allah kata lebih bagus kalau kita boleh senyap-senyap. Supaya dia terjaga hati kita. Terjaga hati kita daripada riak, ujub, tak kabur. Kan? Dia dua-dua boleh. Ikut masing-masing. So kita boleh tak kata orang tu, eh, eh apa sedekah tunjuk-tunjuk kat orang. Boleh tak kita kata orang macam tu? Tak boleh. Sebab kita tak tahu niat dia. Niat dia hanya Allah yang tahu. Tapi apa kebaikan dia dah buat? Dia dah sedekah. Duit dia tu, dia dah bagi orang, dah tolong orang. Orang tu dah boleh buat makan, boleh buat beli beras, boleh buat beli susu, pampers. Dah berguna duit tu. Cara dia tu, dia dengan Allah. Kita tak payah nak mengata dia. Kita jangan cakap kenapa dia macam ni asyik kalau buat sedekah tunjuk ni, ni tak payah. Ha, kita serah pada Allah Ya Allah Tuntunlah dia Terimalah amalan dia Kita boleh doa macam tu Kalau hati kita bersih Kalau hati kita bersih tu Kita keep sayang orang Keep loving Keep apa lagi Sentiasa beri ingatan pada orang Dalam masa yang sama First Ingatkan diri sendiri dulu Kan Kalau tengok orang tu tak sedekah jadi apa, tak pernah dengar dia ni zakat, sedekah, bagi ke orang, susah. Tak pernah dengar, tak pernah nampak. Boleh ke kita kata Encik Encik banyak duit Apa kata Encik sedekah Ataupun Encik Encik sakit eh Encik kurang sedekah ni Boleh cakap macam tu Tak boleh Kita tak boleh kan? Kita tak boleh nak menyuruh-nyuruh orang tu Seolah-olah kita dah buat semua tu Tanta Kita duk sibuk kata dia sedekah Tanta sedekah dia tu Yang Allah terima tu Yang senyap-senyap tu Allah terima Dah berganda-ganda ke akhirat, ke akhirat sana dah terbina sebuah istana untuk dia asbab sedekah dia yang Allah terima naik ke langit kan yang kita ni pula sibuk nak suruh orang sedekahlah infaklah zakatlah tolong orang susah sana tolong orang susah sini kita dah buat tak kita ada duit tak untuk buat mungkin kita ada duit tapi kita tak buat pun sibuk suruh orang tu keluarkan sedekah sana sini so apa sebab tu hati kita kotor sebab hati kita ni duk fikirkan orang Tu fikirkan orang ni kena buat baik, orang ni kena tolong masyarakat. Pemimpin salah kat sini. Pemimpin tak buat ni kenapa? Cuba tuan-tuan saya kita fikir sekali pun jadilah. Kita fikir duduk di kasut orang tu. Duduk di kasut orang yang kita rasa macam nak bersangka-sangka tu, kita duduk di kasut dia dulu. Duduk sekejap. Mungkin kalau kita salahkan pemimpin kita, daripada kita salahkan pemimpin, Contohlah contoh saya bagi contoh eh. Why not kita doa kat Allah. Ya Allah, dia adalah pemimpin kami yang engkau izinkan. Jadikanlah dia pemimpin kami yang engkau redha. Atau ya Allah, gantikanlah pemimpin-pemimpin ini dengan pemimpin-pemimpin lain yang lebih baik akhlaknya, yang lebih baik tindakannya dan yang engkau redha ya Allah. Why not kita doa. Gantikan dengan kita punya bising-bising tu dengan doa. Ya Allah, aku nampak dia suka menunjuk-nunjuk. Itu pada hati aku, pada pandangan kasar aku saja mungkin. Apa kata, uh, ya Allah, jadikanlah dia, terimalah amalannya dan jadikanlah dia orang yang beriman, bertakwa, lagi beramal soleh. Korang tahu tak, kalau kita doakan orang, dan lagi orang yang tak kenal kita pun. Kalau kita doakan influencer-influencer, kan ada influencer yang masih belum menutup aurat. Kan, saya pun betul, saya pun belum sempurna. Nampak, stongan pun tak pakai. Ha. Kadang-kadang saya stokin pun saya tak pakai. Saya, semua orang belum sempurna. Termasuk diri saya sendiri. Orang lain juga mungkin belum sempurna. Belum pakai tudung. Mungkin masih baju yang ketat. Perlukah kita judge dia? Apa macam ni? Cakap benda baik tapi tak tutup aurat. Perlukah kita judge dia depan-depan? Memang kita sedih. Memang kita boleh marah. Sebab Allah yang suruh tutup aurat ni. Allah yang suruh berakhlak mulia ni. Allah yang suruh dia apa sekian-sekian benda yang dia langgar tu. Allah yang suruh. Tapi perlukah kita menghina dia? Kan? Perlukah kita menghina dia? Why not kita doakan dia? Ya Allah beri dia hidayah. Ya Allah dia saudara aku se-Islam. -se saudara se-Islam Kami nak masuk syurgumu ramai-ramai. Yang kita lawan sekarang bukan maknu, manusia. Best mandi kolam. Jom lah. Eh tak boleh jom. <laughs> Nampak tak suami saya? Saya kalau boleh satu Malaysia saya nak ajak. <laughs> Datang rumah. <laughs> Ah, mandi-mandi kolam banyak kat luar-luar ada -luar. kolam. Nanti apa tu MCO boleh pergi mandi-mandi eh. Korang kan eh, korang semua dah rindu nak pergi mandi kolam kan anak-anak semua. Saya faham tu. <gulam> kan? Why not kita doakan dia? Dalam masa yang sama kita bersihkan hati kita. Ya Allah, Iza, jangan sangka buruk kat orang. Tanpa orang tu Allah sayang dia. So bila kita sangka buruk kat orang yang Allah sayang apa jadi pada diri kita? Rezeki susah, Oh, saya so dah lama ni, saya kena stop dah ni. <laughs> Rezeki susah, nak berfikir pun susah, nak berfikir dengan betul susah, nak rasa dengan betul pun susah. Dapat tim-tim yang ke kepala kita. Dapat tim-tim yang tak hormat kita. Dapat tim-tim yang bajet bagus. Allah kena hantar orang-orang tu eh, pada hidup kita. Belum lagi minta jauh, Allah hantar pada kita pasangan yang macam tu. Pasangan yang akan memporak-perandakan hidup kita, memporak-perandakan agama kita. Allah nak uji, Kenapa Allah nak uji? Kenapa Allah hantarkan kena orang yang kita tak selesa? Yang akan menjahanamkan hidup kita? Kenapa? Allah nak suruh kita muhasabah. Allah nak suruh kita rasa mesti ada yang aku kena betulkan balik ni. Mesti ada kata-kata aku yang orang sakit hati. Yang aku tak perasan ataupun aku sengaja. Dulu-dulu ke sekarang ke. Just macam istighfar. Istighfar balik. Ya Allah aku nak betulkan benda ni ya Allah. Mesti Allah tolong. Allah bila kita doa, Allah dah janji Allah akan tolong. Allah akan makbulkan. Lebih-lebih lagi bila kita doakan orang lain. Lebih-lebih lagi bila kita doa tu dalam keadaan kita sangat sayangkan hamba-hamba Allah yang lain. Allah dia sangat sayangkan hamba-hamba dia. Sebab itu yang kafir pun diberi rezeki yang melimpah ruah. Dia punya kan setiap manusia ada pintu taubat, ada hidayah yang kafir kita doa dapat hidayah yang kita islam kita doa dibuka pintu taubat untuk kita sempat bertaubat sebelum nyawa sudah sampai ke kerongkong kan yang dah tak diterima lagi taubat masih ada masa lagi sekaranglah saya nak ajak kita ramai-ramai hari ni 300 lebih orang jom kita istighfar ramai-ramai kita doakan masyarakat kita ni kembali sihat sihat apa sihat hati sihat emosi sihat fikiran sihat tindakan dan penuh kasih sayang sesama kita InsyaAllah orang yang berkasih sayang ni sentiasa dalam rahmat Allah Sentiasa dalam kasih sayang Allah Sentiasa minta lah apa saja Allah akan bagi Allah akan bagi dengan cara yang terbaik Make sure kita selalu muasabah Saya muasabah kat mana? Barang-barang yang saya beli Handbag-handbag, baju-baju Itu kena fikir dah lah Nak kena bagi siapa Nak kena ni untuk anak ke Yang ni untuk family ke Ni untuk guru-guru anak ke Kena fikir macam tu dah untuk apa? Untuk kita mudah. Biar saya memikir bila saya mati esok, mudah saya nak jawab. Mudah saya nak berhadapan dengan malaikat muka nakir. Kita fikir benda tu. So, apa yang kita cakap juga, kita kena fikir. Benda ni akan mudahkan kita dekat akhirat tak esok. Bertindak pun sama. Keputusan yang kita ambil pun sama. Sometimes nampak keras. Tapi kalau keras tu sangat perlu untuk menegakkan agama Allah. Untuk menjaga masyarakat, tim, keluarga. Supaya dekat dengan Allah. Supaya dapat rahmat Allah. Why not? keraslah sekali sekala. Yang penting hati kita sentiasa bersihlah putih. Kasih sayang. Okey korang. Korang pun dah panggil. <laughs> uh, saya doakan uh, kalau korang buntu sekalipun tanyalah Allah. Ya Allah, aku fikir nak buat apa hari ni? Ya Allah. Macam saya saya kadang-kadang buntu ni, saya tanya suami saya. Macam ya Allah penatnya bang, macam ni sakit, sambil saya kata B, jangan putus asa. Pergi sauna ke Ah dik ke istifa jangan tinggahlah macamlah walaupun kita macam rasa macam apalah nasihat macam ni macam saya tak buat no kita kena lembutkan hati kita untuk dengar teguran-teguran orang ni dan lagi orang-orang yang kita sayang orang-orang yang sayang kita macam suami kita macam isteri kita lembutkan hati untuk dengar teguran mereka ah itu sebenarnya manfaatnya untuk kita bukan untuk orang lain untuk diri kita sendiri okey sayang saya doakan semuanya diberkati dirahmati Allah setiap rezeki korang sikit atau banyak Semuanya cukup, cukup berkah anak-anak sihat walaupun sihat kita bertahan sikit lah Saya doakan uh, MCO uh, cepat-cepat uh, Allah apa kerajaan bagi balik kita keluar, kita bawa anak-anak jalan tengok hutan, tengok sungai, kan? Ah, uh, sementara tak dapat tengok tu semua kita tengoklah tanamlah pokok-pokok, tanamlah rumput. Ah, InsyaAllah. <laughs> saya pun suruh orang lain tanam. Tapi saya nikmatilah. Saya dapat menikmati. Alhamdulillah. Rezeki masing-masing. Okay? Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.